Dek, susah juga nak kahwinnya, Dek. Mana ada benda yang senang dalam dunia ni, bang? Nak hidup susah, nak mati lagi susah. Lah, tak susah kalau amal ibadat kita tu cukup. Bang. Adik kan? Sayang sangat dengan Karisma tu. Abang tahu. Dulu tak suka habis. Sekarang? Bang. Kalau jadi apa-apa kat adik, abang tolong tengok-tengokkan Karisma tu eh. Astagfirullahalazim, la ilaha illallah, ya Rabbi, ya Nabi, ya Rasul. Apa yang kau buat ni, Gab Gusri? Apa dia, Mak? Tu, Inan tu. Apa yang tak kena, Mak? Betul lah ni, cantik apa? Hei, pengantin lelaki pakai tiga jari je tau. Eh, Mak. Kan cantik ni, Mak. Ni lah orang panggil kreatif. Ha, Mak. Oh, cantik. Cantik pula tak kau. Apa adik pula? Siapa ni? Adik, Mak. Adik. Adik mana ni? Ha? Tak balik-balik. Tak dapat patah hidung ni. Tak ada, Mak. Belum balik kot. Apalah mesangat? Dia pergi ambil baju kahwin ke pergi jap baju kahwin? Budak ni. Apa halnya ni, Maknya? Igam, bang. Pergi kejap ambil baju. Ha ni, ha dah. Dekat pukul 5 dah ni, ha. Alah, kan nikahnya lepas isyak. Ini maghrib pun lambat lagi. Lagipun anak kita ni jantan. Tak kena pakai gincu, tak pakai maskara. Tak ada apa-apa. Ayolah tukang jadi lipas kerung bertabur habis. Telefon adik. Telefon adik. Kau tolong nyanyi lah. Kau dah kena tolong aku. Mana aku tahu buat? Mak Ngah, Pak Ngah. Polis datang. Hah? Polis? Cucuk-cucuk. Mana ada kena cucuk? Cuba duduk diam-diam. Tak adalah kena cucuk. Apa pakai bulu palsu? Maklum bulu yang ada ni tak cukup lagi ke? Hai, bulu kening mata ni kalau pakai lagi tambah cantik. Bulu mata kau tu. Tengok, Karisma. Ni, dah. Tengok. Cuba tengok bulu mata Kak Rani ni. Ish, tengok kan? Kak. Cantik tak? Wah, wow, cantiklah. Malu nak. Nak macam Kak Rani. Macam nanti kejap ya. Pasal. Duduk diam-diam. Cocok, mana cocok. Mana bulu cocok duduk. Malu rasa. Malu ganas. Malu baik-baiklah malu. Nak kahwin ni tahu nak nampak cantik. Ya Allah. Malu. Karisma. Eh, Rosma. Aku tengah sibuk ni. Kejap eh, kejap. Cepat. Ada apa lagi? Kejap eh. Tunggu kejap. Baik-baik, Malu. Mak Long mesti buat anak buah Mak Long cantik-cantik. Tengok. Cantik dah. Dah dekat dah? Dah. Cantik Mak Long. Cantik. Kak. Astaghfirullahaladzim. Kenapa boleh jadi macam ni? Kenapa tak jaga adik kau, Sri? Kenapa Kusri biarkan adik jadi macam ni? Mak, Kusri tak tahu, Mak. Sungguh, sumpah, Mak. Kalau Kusri tahu, Kusri akan jaga adik, Mak. Katanya dia start masa kat universiti dulu. Ikut kawan-kawan. Orang ambil, dia pun ambil. Macam mana ni, Cik Jah? Betul ke apa yang kami dengar ni? Ni, Mael, Kusri, betulkah Igam kena tahan polis sebab bawa dadah? Astaghfirullahalazim. Polis tahan Igam kat roadblock tadi. Jom cuba dadah. Ya Allah, kenapa dibawa barang-barang haram tu?
Masuk universiti belajar tinggi-tinggi, bawah dah ada. Hish. Ni, Kusri. Banyak ke? Tak tahu, Pakcik. Sekarang ni mana dia? Polis tahan. Polis tahan? Kena lokap? Masya Allah. Polis tahan sebab dia orang nak siasat. Belum tahu lagi dadah tu dia punya ke, siapa punya ke. Kalau ada orang dengkikan dia, taruh benda tu dalam keretanya. Memanglah macam tu, Mael. Mereka kena siasat dulu. Habis Igam tak balik-balik lah ni. Igam. Igam kena tahan reman 2 minggu, makcik. Kena tahan? 2 minggu? Habis malam ni macam mana? Besok lagi? Kami pun... Entahlah, tak tahu apa nak cakap. Eh, mana boleh tak tahu nak cakap? Kadi datang lepas isyak kejap je lagi. Lembu berapa ekor dah tombang dah. Kemah tu ada berjujuk dah tu. Besok, berapa ribu orang nak datang makan kenuri. Tapi Gam tak ada, makcik. Engkau ada. Ish, awak ni. Takkan nak suruh si Kusri ni kahwin dua-dua sekali? Kalau Gam tak ada, Kusri tak nak kahwin. Hei, engkau cakap apa? Cakap lagi sekali. Ish.